Saya akan terus berkhidmat untuk rakyat dan tidak terkesan dengan ugutan bunuh. Itu penegasan Ahli Parlimen Johor Bahru Akmal Nasrullah Muhammad Nasir berkaitan insiden pejabatnya yang juga pusat khidmat rakyat di Simbah Cat Merah hari ini selain diletakkan bangkai seekor ayam hitam tanpa kepala dengan nota ugutan. Bagaimanapun, beliau tidak mahu membuat spekulasi terhadap pihak yang bertanggungjawab dan menyerahkannya kepada pihak polis. Bagi saya, saya tidak mahu spekulasi mana-mana pihak. Kita bagi ruang kepada polis. Cuma politik ugutan pada masa kini bagi saya sepatutnya sudah tidak berlaku. Jadi, saya tak nak spekulasi atau menyentuh mana-mana pihak, tapi for me it's not the way we do politics or try to raise issues. Bercakap kepada media di lobi parlimen, Akmal memaklumkan kejadian tersebut disedari seorang kaki tangannya kira-kira pukul 7.20 pagi tadi. Kaki tangan tersebut telah membuat laporan di Balai Polis Sentral di Johor Bahru. Ketika ditanya media kandungan nota ugutan yang diterima, Akmal enggan menedahkannya dan menyerahkan kepada polis untuk tindakan.